Bersama dengan saya Nana Mahazan. Macam biasa, hari Ahad 11.30 pagi saya akan ke udara bersiaran langsung untuk berkongsi dengan anda selama setengah jam ni informasi ataupun berita terkini mengenai dunia hiburan tempatan. Macam mana hari Ahad ni, okey? Tapi sebelum itu saya nak ingatkan kepada anda, nak kabarkan bahawasanya kita ada pelancaran Bulan Kebangsaan dan juga kempen Kibar Jalur Gemilang akan diadakan di Putrajaya pada 28 hari bulan Julai ini. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia kenalah menyokong, memeriahkan lagi dan pastikan kita juga kibarkan Jalur Gemilang. Boleh? Bagus. Okey, dunia hiburan apa ceritanya? Dari cerita nubahan tunjal kepala isterinya, ini adalah prank lah sempena dengan ulang tahun perkahwinan. Juga Zarina Anjuli yang telah pun berkahwin. Tahniah kepada Anju. Congratulations. Dan juga Tok Ki juga telah pun bertemu semula dengan anaknya. Dan ini yang best juga. Penyanyi, pelakon Maya Karin menerima pengiktirafan anugerah kepujian dalam kategori pelakon wanita terbaik di Festival Filem dan TV Ramsgate melalui filem Olympic Dream. Hebat Maya Karin. Baiklah, macam-macam yang berlaku di dunia hiburan. Ada banyak lagi ingin kami kongsikan bersama dengan anda. Kalau anda ada sebarang cadangan, komen yang ingin diberikan kepada kami, ikuti kami di laman sosial, di Instagram dan juga Facebook. Namanya sama, Hiburan TV RTM. Kalau di Twitter, HIP TV RTM. Mudah saja. Kalau tak sabar, jom kita tengok tiga cerita yang terkini untuk minggu ini. Jom kita terus ke Carta HTV. Seperti biasa, kita mesti ada tiga cerita menarik. Tangga yang ketiga, 12 tahun terindah catat 7.5 juta tontonan dalam masa 24 jam. Klip video lagu terbaru pada Bunga Citra Lestari berjudul 12 tahun terindah mencatat rekod tersendiri apabila telah mencapai jumlah tontonan sebanyak 7.5 juta dalam tempoh 24 jam saja. Lagu ini dinyanyikan oleh Bunga sendiri dan video ini telah pun dihasilkan oleh adik Ashraf Sinclair sendiri, iaitu Adam Sinclair. Memang rata-rata siapa yang menonton video ini memang akan tersentuh hatinya. Okey, kita ke carta HTV yang kedua mengenai Hairi Safwan lebam kena tumbuk adoi. Kenapa ni? Ini berlaku apabila beliau ditumbuk ketika cuba meleraikan pergaduhan satu pasangan di hadapan orang ramai di Subang Jaya. Dan menurut Hairi, dia cuba menegur sikap biadab seorang lelaki yang mengeluarkan kata-kata yang tidak baik terhadap seorang wanita. Dan dah kena tumbuk dan lelaki tersebut katanya patah tangan. Itu tak sedih lagi. Yang sedihnya isteri Hairi sendiri marah kenapa campur tangan dalam urusan orang lain. Tapi tak apa, kita kena puji Hairi sebab ingin membantu orang ramai. Okey, untuk carta HTV yang pertama, Happy Birthday Love. Betul ke itu maksudnya? Ini berlaku apabila penyanyi Hale Husaini telah pun memuat naik ucapan ringkas melalui Instagramnya dengan caption ni macam ni tau. HBTYLMNOPQRSUVWXYZ. Wow. Tapi netizen ni kan memang hebat. Dia kata itu bermaksud happy birthday to you love. Ramailah yang komen. Adakah Hale Husaini dan juga Dayang Nur Faizah sedang bercinta sekarang ni? Kita tahu dia orang rapat, bernyanyi secara duet memang sangat hebat. Tapi adakah mereka berdua bercinta? Kalau betul, saya dan juga peminat-peminat mereka memang sangat-sangat gembira. All the best lah. Dan juga happy belated birthday untuk Dayang Nur Faizah. Itulah tiga cerita menarik sepanjang minggu ini. Puas tak? Tak apa, ada banyak lagi. Ada banyak lagi pengisian yang akan kami kongsikan bersama dengan anda. Dan sekejap lagi,
Kita akan bersama dengan dua orang penyanyi. Dua-dua ni saya suka. Dua suara-suara yang berbeza. Satu yang memang dah lama dalam industri, satu baru. Dikombinasikan. Apa agaknya akan diceritakan oleh Azlan and the Typewriter bersama dengan Yoni Boy. Itu sekejap lagi. Tapi kita nak bawa anda menyaksikan sedikit klip mengenai konsert New Normal. Jom kita saksikan. Kembali lagi di HTV, hiburan je. Sudah. Kenapa tak berwarna ni, berkelabu je semua? Sebenarnya ini adalah yang akan kita bincangkan. Kelabu dengan buli lebih kurang. Sebab siapa yang dibuli mesti rasa perasaan dia, mesti rasa kelabu. Dan buli ni, bila kita cakap pasal buli ni, bila kita nak cakap, walaupun banyak kali kita dah utarakan, masih lagi tidak boleh kita bendung. Nak pula daripada kalangan anak-anak remaja kita. Jadi apa kena-mengena buli, warna kelabu ni dengan dua artis jemputan saya? Nak tahu? Ceritalah sikit. Maafkan salah silapku yang aku bersalah. Ku hanya mahu jadi tempat untuk mengaruh kau susah. Itu dia tadi lagu terbaru daripada Azlan and Typewriter juga Yoni Boy. Jadi tanpa buang masa, kita akan bersembang dengan mereka berdua. Saya nak jemput Azlan dan Yoni. Silakan masuk. Apa khabar? Baik. Kita SOP baru. Khabar Nah? Yes, jemput duduk. Sila. Sehat berdua? Sihat. Tidak berasa kelabu hari ni? Alamak, hari ni kuning. Ceria. Ceria. Itu yang kita mahukan. Di set HTV ni kita tengok memang ceria. Tapi lagu ni kelabu. Sebelum kita nak tanya pasal lagu kelabu ni, mungkin Azlan dan juga Yoni boleh kongsikan sikit. Macam mana kolaborasi ini boleh berlaku? Adakah orang lepak-lepak mamak tiba-tiba, jom buat lagu ke macam mana? Kita tak sempat lepak mamak sebab masa proses rakaman lagu ni kita betul-betul PKP? PKP dalam masa PKP. Okay. Jadi kita tengok juga slot konten yang mungkin tak maksudnya masa PKP tu kita agak sedikit terkejut jugalah, maksudnya dengan keadaan yang jadi tiba-tiba kan. Jadi bila tak adanya muzik, kita akan rasa macam alamak, something wrong somewhere lah kan. Yalah, Jadi betul. kita dapat satu ilham yang mana apa kata kita discuss lah dengan Yoni Boy, dengan tim production in digital, semua kita discuss. Apa kata kita buat satu lagu. Buat satu lagu khas masa PKP ni recording kan. So maka jadilah kelabunya. Okey, kalau Yoni memang dah kenal Abang Lan. Abang Lan panggil abang ke tak? Panggil Bro. Payah abang. Balas dia. Sebaya je pun lah. Payah nak. Kenal daripada mana? Macam mana kata macam nak nyanyi dengan Lan? Tak, dia orang
dia kira macam management saya, manager saya nak surprise saya ni sebab lagu Kelabus ni dah lama dah. So dia macam dah terbiar macam tu, so nak buat something lah. So Abang Lan pun terminat lagu tu. Jadi first jumpa dekat mana? Dekat hall dia. Lebih kurang. First jumpa Lepas tu terus klik buat terus lagu klik, ni. terus buat, jadilah. Kan bang? Okey, kita tahu Lan memang genre-nya rock. Yoni more tu macam hip hop, R&B. betul kan? R&B, hip hop kan. Tapi macam mana korang berdua lain macam Lan nak say yes nak buat lagu ni? Okey. Kena jiwa tak sebenarnya? Sebenarnya saya rata-rata memang seorang yang agak cerewet dalam apa yang saya nak buat ni. Especially dalam bidang muzik. Jadi selepas dalam kajian saya sendiri yang mana saya rasa lagu ni ada vibe tersendiri, ada rasa yang tersendiri dia dengan patah kata lirik yang cantik lah untuk zaman sekarang kan. Jadi Sampailah. daripada situ saya rasa tak ramai generasi Yoni Boy ni yang mungkin bash-bash ni yang boleh menulis sampai ke level tu. Jadi daripada situlah saya rasa kolaborasi antara dua generasi ni perlu ada. Bukan di atas dasar genre ataupun muzik macam mana pun kan. Sebab saya rasa unity dalam muzik tu perlu lah. Kan macam mana berbezanya tapi bila lagu tu sampailah dia. Okey, kalau Yoni boleh kongsikan sikit mengenai lagu Kelabu tu sendiri. Katanya Yoni memang dah tulis lama dah. Betul. Ini adakah pengalaman sendiri? Ini memang kita cerita pasal bully ke dalam lagu ni sebenarnya? Kita tahu cerita macam kita juga tu. Yoni. So lagu-lagu saya ni kira semua dia macam muzik ni macam diary saya. Apa-apa saya tulis, apa saya rasa itulah dia. Jadi Kelabu ni pula saya just satu hari tu saya just rasa macam dia bukan ni lagu Kelabu ni dah lama dah saya tulis sebelum lagi. Cuma masa nak completekan dia baru saya dapat macam ilham yang benda ni bukan fizikal, bukan apa, ini semua at the end benda tu semua emotional. At the end benda tu semua orang lalu, tak kisah umur dia berapa, tak kisah dia kerja ke sekolah ke, bully tu merata. Betul. And This is your personal experience. Yap. Ada orang bully Yoni? Siapa bagi tahu? Alamak. Yoni dia boleh gelak dia kan. Kalau cerita ni dah lama dia cerita kan. Tapi pengalaman tu memang dibuli dulu. Dia saya boleh kata saya ni pelik sikit lah. So dia macam biasalah kan orang manusia bila nampak benda yang lain daripada apa yang dia selalu nampak, dia punya dia tak sukalah. Bukan dia, tak suka. Maksudnya bully tu dari segi bukan dari segi fizikal lah, tak adalah pukul ke apa kan, tapi dari segi kata-kata, dari segi macam tu. Sekarang semua ada fizikal, mental, cyberbullying ni. Faham? Macam Azlan, awak dibuli ke awak pembuli? Saya rasa mungkin generasi ataupun tahun lahir tu berbeza kan. Jadi yang mana kita bash zaman saya ni, kita orang ni lebih kepada bukan digital. Jadi rasanya Kurang sikit. kurang tu ada kurang sikit tekanan kat situ lah. Jadi faham. tapi bila dengan zaman sekarang ni saya rasa tiba-tiba makin banyak pula kes bully kan. Jadi tak salah kot kalau kita ambil sahut cabaran untuk Betul. sahut balik kempen anti bully ni, pasal kita baca surat khabar, kita baca tabloid, semua memang hari-hari ada kes bully kebanyakan. Betul. Jadi tak bagus lah, sangat tak bagus bully ni. Tak cool langsung, Tak cool okey. lah, tak best lah korang. Tak best langsung, okey. Tapi bila kita bercakap pasal bully, of course kalau kita tengok bukan zaman kita kan. Ya, Walaupun tak ada social media, tapi dari segi bully tu masih ada. Masih ada fizikal. Tapi sekarang mungkin tekanannya lebih, di luar pun ada, di social media pun lagi berganda dan sebagainya. Tapi ingat, kalau anda yang dibuli, anda tidak berseorangan. Tolonglah bagi tahu dekat siapa-siapa, jangan ambil tindakan-tindakan yang tak patut. Kadang-kadang kita bila kita stres, kita depress ni, kita buat tindakan-tindakan yang tak elok. Patutnya. Kan, okey, kalau macam Yoni boleh kongsikan bila terdetiknya untuk tulis ni, dan kita tahu kita Yoni ada suara untuk bercakap bagi pihak pembuli-pembuli ni. Apa sebenarnya kalau nak cakap secara direct, secara depan dekat dia orang, apa nak cakap? Okey. Hidup Pembuli ni, hidup ni berputar macam roda.
So karma tu ada. So siapa-siapa yang membuli akan dibuli. Sesiapa yang dibuli akan membuli. Jadi kita kena lihat daripada segi yang lebih luas supaya kita faham yang benda ni akan berlaku kat semua orang walaupun kita tak sedar. Jadi sedarlah sebelum disedarkan. Alamak. Okey, kita nak cerita lagu kelabu. Khas untuk orang yang bully, yang pembuli pun boleh dengar juga kan. Lan mungkin boleh cerita sikit pengalaman masa nak rekod lagu ni. Bila dah dapat tu nak rekod sampainya ke jiwa. Sebenarnya kita tak sempat communicate secara offline. Kita banyak online. Dengan Tak boleh tempat jumpa pun lah. Tak jumpa sangat pun. Jumpa tapi tak ada borak pasal kerja. Jumpa pun dalam lebih kurang seminit, 2 minit. Hai macam tu je. Say hi then. Masa recording tu lebih kurang saya ambil masa di dalam studio hampir 6 jam lah untuk siapkan satu verse yang mana Yoni Boy dah bagi track dia sendiri. So saya perlu nyanyikan balik. Jadi tugas saya sebenarnya macam mana saya nak carry jiwa ataupun soul lagu tu. Dengan sebab lagu ni Yoni Boy dah nyanyi. Dah nyanyi dah. So saya kena ikut apa Soul yang dia treatment berikan. yang dia bagi. So agak mencabar sebab satu perkara baru lah saya buat. Lain Kan? Mungkin lebih banyak lepas ni genre lagu sebegini. InsyaAllah mungkin. Lebih menangkap jiwa kita. Okey, kalau boleh kongsikan selepas kelabu apa for Lan? Okey, selepas kelabu. Maknanya kita ada dalam rancangan juga nak rilis satu lagu yang bergenre begini tapi dia berirama rock sikit insyaAllah. Okey, Yoni, selepas kelabu? Selepas kelabu. Adalah tu. Langi pula. Rahsia. Alamak. Banyak lagu sebenarnya dah ditulis oleh Yoni. Kita nantikan je lah hasil daripada Yoni. Sebab Yoni ni masuk YouTube je viral. Berjuta. Berjuta je Yoni. Mana? Yoni je berjuta views dia kan. Okay, all the best. Mungkin ada sedikit ucapan kepada peminat-peminat masing-masing. Silakan. Kita nak mulakan dengan Alan lah. Okey, kepada semua pendengar ataupun pecinta muzik tanah air, teruskan menyokong Azlan Director, Yoni Boy. Teruskan menyokong industri muzik. Right. Alright, Yoni. Short and sweet. Alamak. Kepada semua, saya sayang semua. Jomel. Okay, terima kasih kepada Yoni Boy dan juga Azlan Director. All the best untuk lagu Kelabu. Dan kejap lagi mereka akan buat persembahan kalau nak dengar. Tak pernah dengar lagi lagu ni mana-mana. Tunggu hujung, nanti diorang akan buat persembahan. Kita akan berhenti berehat. Kita akan kembali selepas ini dengan segmen BBNU. Terus menonton HTV. Yeah. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan Nana Mazlan HTV. Ini adalah satu segmen yang saya sangat-sangat suka sebab segmen BBNU ni sebenarnya HTV nak mengetengahkan bakat-bakat yang memang sudah popular di platform digital yang telah pun ke kaca TV. Dan hari ni ada bakat baik nak up. Ini melukis. Kalau lukis macam pakai pensil tu biasalah sebab dia melukis pakai kopi dan ini memang tahap-tahap international sebab jenama-jenama international ataupun antarabangsa telah pun mengambil beliau atas bakatnya. Nak tahu apa dan siapa yang kita bercerita dengan? Jom kita ke segmen BBNU. Sebab saya peminat kopi dan mesti minum secawan kopi setiap hari. Kopi adalah sumber inspirasi kepada saya untuk menghasilkan lukisan yang kreatif. Saya percayai kopi adalah salah satu medium yang paling sesuai untuk menyebarkan mesej positif ke seluruh dunia. Saya suka melukis sejak zaman kanak-kanak, tetapi saya sudah berhenti melukis lepas menamatkan pelajaran. Walau bagaimanapun, saya menyambung semula melukis semasa saya bekerja di syarikat korporat untuk mengurangkan tekanan dan yang dihadapi. Kena berani menghadapi cabaran
dan jangan putus asa untuk mengejarkan impian. Keyakinan diri juga memainkan peranan yang penting. Kalau tiada yakin pada diri sendiri, macam mana boleh menghasilkan lukisan yang baik? Mula-mulanya saya melukis di atas tisu, tapi suatu hari ingin mencabar diri sendiri melukis kopi dengan sudu. Setelah mengalami beberapa kali kegagalan, saya berjaya melukis kopi dengan sudu. Saya telah bekerjasama dengan jenama terkenal untuk menghasilkan lukisan yang sesuai dengan imej syarikat mereka. Saya bersyukur dapat bekerjasama dengan Disney Malaysia dan Tunku Zatasha untuk menghasilkan lukisan Maleficent ditandatangani oleh Angelina Jolie. Lukisan ini berjaya mengutip derma untuk Make-A-Wish Malaysia. Kopi dan sentiasa prihatin dengan isu semasa. Saya ingin menyebarkan mesej positif melalui lukisan saya dan membawa kegembiraan kepada sesiapa yang nampak lukisan saya. Kadang-kadang saya suka menceritakan pengalaman saya semasa melancong atau mengunjungi kafe di Malaysia dan seluruh dunia. Untuk semua anak-anak muda Malaysia, saya ingin memberitahu mereka untuk menyebarkan kegemaran mereka terhadap seni dan memberitahu seluruh dunia bahawa Malaysia boleh. Terima kasih HTV. Itu dia Dudu the Doodle. Memang sangat-sangat hebat bakat yang beliau ada. Kalau anda juga mempunyai bakat, janganlah sia-siakan praktis. Latihan-latihan. InsyaAllah boleh sampai ke tahap itu. Wow. Okey, kita nak masuk ke segmen dah viral. Saya cakap, terfikir je, terbayang je pasal apa yang dah viral ni pun saya masih lagi gelak. Ceritanya mengenai lagu Bangau Oh Bangau. Biasa kita dengar. Akan tetapi bila dinyanyikan oleh kanak-kanak yang bernama Deborah ni dengan juga hasil lukisan daripada komik Oh Eyes, ianya menjadi viral. Memang dah viral. Jom kita tengok. Bangau, oh Bangau, kenapa engkau kurus? Macam mana aku tak kurus? Memang ikan tak memang ikan tak timbul. Ikan oh ikan, kenapa engkau tidak timbul? Macam mana aku tak timbul? Memang rumput panjang tangan. Rumput oh rumput, kenapa panjang tangan? Macam mana aku tak panjang? Memang kaya bau temakan aku. Kaya bau. Kaya bau. Kenapa aku tak makan? Macam mana aku tak timbul? Sakit payut saya. Payut. Kenapa engkau sakit? Macam mana aku tak sakit? Makan nasi mentah. Nasi oh nasi. Kenapa engkau kurus? Mantap. Macam mana aku tak mantap? Memang nasi lemak. Memang nasi lemak. Astagfirullahaladzim.
Aduh. Tiba-tiba nasi lemak ujung-ujung dia. Apa pun memang dah viral lah dia tu. Memang sangat comel. Okey, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Kalau anda ada sebarang cadangan, komen yang ingin dikongsikan kepada kami, boleh ikuti laman sosial kami di Facebook, Instagram, Hiburan TV RTM ataupun di Twitter, HIP TV RTM. Mudah saja. Minggu depan kita akan kembali bersiaran langsung hari Ahad 11.30 pagi di TV1. Seperti yang dijanjikan, kita akan akhiri HTV dengan persembahan daripada Yoni Boy dan juga Azlan yang typewriter dengan lagunya Kelabu. Saya Nana Mahazan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Ku tidak mahu hanya kata-kata di buku. Ku takut akan janji jadi liratmu belum. Ku hanya mau rasai diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk engkau berteduh. Maafkan salah silap ku tahu yang aku ni bersalah. Ku hanya mahu jadi tempat untuk mengaruh kau susah. Walau hanya mampu berdua, walau hanya mampu mendengar isi hati kau aku selam. Janji sifat kau tak berpagar. Hatiku sedih, jiwaku risau, mataku rindu memandang kau. Aku coba untuk bertahan. Oh yeah, aku tahu kau mahu ku senyum, tapi hati ini semakin mendung tanpamu. Ku tidak mahu hanya kata-kata di buku. Ku takut akan jadi